Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rindulah kat you all ni. Okay. Jap. Okay, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar? Apa khabar semua? Saya harap korang semua sihat. Diberikan kekuatan. Dan berita tergempar saat ini. Bukan berita lah. Benda, peristiwa. Peristiwa tergempar saat ini. Apa yang berlaku? Tinggi sangat lah. Okay, peristiwa tergempar saat ini, apa yang berlaku esok adalah kita akan start, bukan kita, anak-anak kita akan start bersekolah. Dan nak sekolah, sekolah fizikal tau, bukan sekolah PDPR, bukan sekolah online lagi ni. Kita sekolah fizikal, betul-betul badan anak kita tu, dia beradalah dekat sekolah tu. Cikgu-cikgu pun adalah kat sekolah tu. Okay, so esok dah start 1 Mac 2021. Okay, so dia macam mana tau. Sebenarnya saya ada dengar kan dulu NTV7 ditukarkan jadi Didik TV lah. Kan Didik TV ni dihasilkan, saya ingat lah, akan dibuat macam seolah-olah macam dah tak ada sekolah fizikal, semua akan gunakan melalui Didik TV untuk belajar. Itu yang saya fikir. Kan, sebab lah mak ayah kan dah beli tab lah, iPad lah, iPod, tak adalah, iPhone lah, apa-apa benda, phone yang apa jadah semua, peranti-peranti, mungkin ada stand, nak make sure untuk anak-anak dapat belajar online kan. But tiba-tiba Pak keluar berita sekolah akan dibuka 1 Mac. So ready ke tak ready ke, pandai-pandai lah. So that's why parents, saya yakin tengah sibuk 2 hari ni. Saya nampak ramai gila dekat shopping complex tengah cari barang. So thank you so much pada yang join live malam ni. Terima kasih. Nak bagi tahu ni, kita nak bagi tahu mulai hari ni kita nak buat apa tahu? Kita nak buat every time dapat 1000 mata, kita nak bagi reward. Kita pilih lah siapa yang paling aktif, siapa yang paling banyak muncul kan. Kita nak bagi reward untuk 1000 mata. Cecah je Pak, kita terus cakap okay, kita nak bagi. Dan kita post free direct kat rumah korang. Hadiah misteri lah. Misteri tu meaning bukan hadiah tak best, hadiah best, serious best. So cara dia senang je, you all share je, share dapat 1000 mata, pump settle. Kat Sarawak belum lagi start sekolah. Hai Glow, hai. Belum start sekolah Oh, shock lah orang Sarawak anak-anak lah shock. Mak ayah mungkin tengah pening kepala tapi tak apalah. Mungkin lambat sikit. Bila tu Sarawak start sekolah? Kita orang ni dah kena start sekolah dah ni 1 Mac. Mungkin Sarawak masih belum ni kot in control. Tapi nak cakap macam tu, Selangor sama juga, tak adalah rendah pun kes. But apa pun, kalau dah start sekolah kena bertabah lah So sebenarnya macam ni, kalau saya tak tahu macam you all macam mana, Glow macam mana start sekolah ni. Dia bukan happy, dia ada banyak emosi Ada orang yang happy, ada orang yang stress, ada orang yang macam dia pun tak tahu apa perasaan dia. So pada saya sebenarnya ada 3 benda penting lah yang saya rasa bagus kenapa budak-budak pergi sekolah. Ini walaupun COVID, tapi 3 benda ni sebenarnya penting. But dia mungkin kita boleh consider perlu ke tak perlu bila COVID ada. But nombor 1 adalah physical activity kan. Budak-budak bila duduk rumah kan, dia macam dah lemau. Exercise mungkin lah keluar sekejap-sekejap, tapi bila dia berbeza kalau dia memang pergi sekolah. Otak dia pagi-pagi dah cergas, dah tahu dia punya environment dah berubah. So aktif dia lain daripada aktif kat rumah. So itu saya suka. Sebab kita pun tak pernah cuti sampai setahun, memang pening, tangguh 2 minggu lagi. So bertabahlah saya tengok semua parent duk mengajar anak je sekarang kat rumah. Itulah jadi cikgu lah kita. Glow cikgu tadika pun dah kena jadi cikgu sekolah pula lah. Sama lah, Sal pun sama juga, duk mengajar je sekarang. Sekarang ni tengah sibuk sediakan buku lah ni, sedia untuk esok. So itu nombor 1. Nombor 2 adalah budak-budak ni kena bersosial kan. Dia kalau duduk rumah, dia akan rasa macam kalau budak tu tak pernah pergi sekolah langsung, dia akan rasa macam lemau tau. Dia lemau nak pergi sekolah balik. Dan dia mungkin sampai satu tahap dia jadi inferior, tak reti nak social, nak bercakap pun tak reti. Dah macam budak sebelum pergi sekolah. So bila dia pergi sekolah, dia akan start ada balik social tu. Social, bercakap. Benda tu social ni bagus dia sebab dia boleh tingkatkan dia punya confidence level.
dan dia punya happiness. Manusia ni memang didesign untuk berkomunicate dan bersosial. Kalau kita duduk kat rumah aja, kita boleh jadi gila boleh jadi gila, boleh jadi tak betul. So that's why kita kena bercakap dengan orang. Itulah Tuhan jadikan macam tu. Kena bersosial. Dan seterusnya adalah pada saya, bagusnya budak-budak pergi sekolah ni adalah untuk mak ayah sendiri. Yang terpaksa ambil cuti tu dah boleh start kerja balik. Kalau yang suri rumah tu tak adalah jenuh sangat nak mengajar anak, nak pergi siapkan rumah, nak basuh tu basuh ni kan. So ini mungkinlah untuk you all berehat. Diorang faham, menteri-menteri ni kita ni faham kot kan. Mak ayah pun dah penat. But at the same time kita pun banyak dah habis duit kan. Mungkin ada yang dah habis duit. Government pun ada cakap nak bagi laptop hari tu. But saya tak tahu dah bagi ke belum ke. Tapi kita orang tak dapat lah. Tak dapat lagi ke ataupun takkan dapat, tak tahu. Ke Glow ada dapat Glow laptop untuk mengajar anak-anak. Kalau siapa ada dapat laptop tu, untunglah nasib badan. Okay, so thank you pada yang join. Sekali lagi saya beritahu, kita cukup 1000 mata kita nak buat reward giveaway every day, insyaAllah. Siapa yang ada, kita bagi pada yang paling aktif, mak kita akan bagi hadiah post direct ke rumah. Postage pun you all tak payah bayar. Okay, so malam ni saya nak share pasal 3 benda yang mak ayah please lah jangan buat. Masa sekarang ni, masa kita nak hantar anak sekolah ni, budak-budak nak naik sekolah, 3 benda yang saya nak share ni mak ayah please jangan buat. Okay, so nombor 1 adalah please jangan lupa. Please jangan tak ingatkan anak-anak bahawa esok kita dah mula rutin lama. Rutin lama. So kita, budak-budak ni macam ni tau. Kalau kita tak bagi tahu hari ni, tiba-tiba esok kita dah nak suruh dia pergi sekolah, memang dia akan tantrum, dia akan mengamuk, dan kemungkinan kita pun, hidup kita pun serabut pagi tu. Yelah, pagi ni kan permulaan hari kan. Tak ada kat sini. So pagi ni permulaan hari tau. So bila permulaan hari dah bad, InsyaAllah lah the whole day akan jadi bad. So that's why pagi tu penting. So malam ni mak ayah please bagi tahu kat anak-anak sebelum tidur. Yang Sarawak tak apa, selamat. Yang bukan duduk kat Sarawak, Sabah macam mana? Glow tahu tak? Sabah, adakah dia pun start sekolah esok ataupun ditangguhkan juga? Kan? Yang Selangor of course esok. Yang saya dengar Semenanjung kot, mungkin Semenanjung semua esok. Dan tolong bagi tahu kat anak, ingatkan diorang, adik esok dah sekolah. Macam biasa rutin kita orang dah bagi tahu lah. Even 3 hari lepas dah bagi tahu, Amar memang kena sekolah. Tapi biasalah cakap je terus muka berubah, melepek-lepek macam malas je kan. So hari ni dia cakap, kenapa Tuhan jadikan cuti 2 hari je? Dia cakap kenapa Tuhan jadikan cuti 2 hari? Dia cakap bukan Tuhan yang jadikan cuti 2 hari. Itu manusia tu sendiri yang jadikan cuti 2 hari. Kan, biasalah. Padahal cakap, awak tu dah cuti setahun tau. Ayah tak pernah lu cuti setahun. Yang budak-budak ni hampir setahun lah ataupun setahun lebih. Memang lama. Kita cuti lu, cuti ujian tahun je lah. Sekejap je lah, mungkin sebulan. So itulah benda yang please mak ayah jangan lupa untuk ingatkan anak bahawa rutin akan berubah. Rutin kita akan pergi ke rutin lama. Bangun pagi awal, tengah hari kena pergi sekolah. Sekali sekolah pergi sekolah agama, petang tu pergi sekolah kebangsaan. Jangan ingat kita masih pada zaman PKP ataupun PKPB, duduk rumah lek-lek chill-chill. Tak ada dah. Habis semua tu habis. So sekarang adalah fasa baru. Siapkan mental dia. Sebab mental mindset budak-budak ni penting. Kalau dia tak ada mindset yang betul, masa dia nak hadapi esok, dia akan menjadikan kehidupan dia tu, pagi tu akan bad, dan mungkin dia akan jadi benda yang bad. Dan just Amal esok dia first time jadi pengawas ni esok ni. So tak tahu, dia pun tak tahu pengawas tu buat apa sebenarnya. Tapi dia cakap, kalau Amal jadi pengawas, Amal nak tulis nama semua orang yang lalu depan Amal. Macam tu pula kan. So dia pun tak tahu job scope. Tak pasti kat Sabah. Itulah tak pasti, nak kena tanya Masnah tu nanti. Dia sekolah ke tak sekolah. Kalau sekolah, okey lah, boleh lah dia relax sikit Okay. So nombor 1 adalah mak ayah please bagi tahu kat anak-anak untuk ingatkan dia bahawa esok dah start rutin lama. Okay. So tu nombor 1. Nombor 2 adalah mak ayah jangan lupa, jangan biarkan anak kita terkontang-kanting tak ada PPE untuk hadapi COVID-19. So of course mask kena ada, kena invest sikit terpaksa untuk kehidupan dan keselamatan nyawa. Beli mask, kalau boleh beli mask yang betul-betul untuk budak-budak.
Dia selesa ke tak ke, at least dia pakai dulu, jadikan kebiasaan. Tapi kalau dia dah pergi sekolah, semua orang pakai, dia akan biasa juga sebenarnya. But kita kena sediakan lah. Dan lagi bagus, please buat hand sanitizer yang kecil tu. Mungkin kat sekolah ada hand sanitizer, mungkin. Kalau tak ada, at least dia dah ada backup. So mak ayah please sediakan 2 benda basic ni, hand sanitizer dengan mask. Dan kita kena ajar dia lah. Jangan bagi macam tu je kan. Kita kena ajar dia, cakap okay, contoh Amar pergi sekolah, pastikan pakai mask hanya waktu makan je. Dan waktu bercakap paling penting untuk pakai. Jangan pula waktu bercakap buka, waktu tak cakap tutup. Tak ada meaning. So kena ajar diorang macam mana nak pakai. Dan hand sanitizer, berapa kerap nak kena guna. So benda-benda ni perlu diajar. Especially budak darjah 1. Saya tak boleh bayang lah budak darjah 1 macam mana. Ke budak darjah 1 tak ada esok. Wallahualam bisawab. So budak darjah 1 pun ada, lagilah mak ayah kena support. Mungkin lagi bagus mak ayah tu cuti lah, ataupun ambil half day untuk yang anak-anak first time pergi sekolah. Kalau yang dah darjah 2, darjah 3 tu mungkin tak perlu. Kalau perlu pun bolehlah half day. So mak ayah bertanggungjawab untuk educate anak-anak. Pastikan diorang sedar COVID-19 tu apa. Saya rasa by now diorang pun dah tahu kebahanaan itu ayat tu COVID-19. Sofia pun setiap kali keluar dia akan cakap, mana mas. Budak-budak belum sekolah darjah 1 pun dah tanya. So harap-harap anak kita yang dah masuk sekolah darjah 1 tu faham lah. So itu adalah nombor 2, iaitu mak ayah please jangan sesekali lupa untuk ingatkan anak pasal COVID-19 dan PPE yang dia kena pakai. Dan nombor 3, nombor 3 ni paling penting kan. Sebab apa? Sebab sekarang ni COVID-19 banyak orang yang dah tak ada kerja, yang income mungkin dah hilang dan dah desperate kan, dah desperate. So diorang pun tahu esok ramai budak-budak pergi sekolah. So mak ayah mungkin kelang kabut, serabut. So akan ada mata-mata bahaya yang akan melihat anak-anak kita. Dan anak-anak yang dinampak macam clueless, tak tahu nak pergi mana, tak tahu nak cakap dengan siapa, hati-hati. Mungkin first day dia tak pergi mungkin 2-3 hari dah lepas budak sekolah, baru dia start mata-mata jahat yang mungkin na'udzubillah min zalik akan datang. Dan ada kes dekat tempat saya, Bukit Buntung. Dan 2 hari lepas ada kes samun, 2 lorong di belakang saja. Tapi terselamatlah orang tu. Orang penjahat tu naik Wira aerobag, dia nak samun. So zaman makin berbahaya. So mak ayah please bagi tahu kat anak-anak, first kali tolong jangan naik dengan siapa-siapa yang tak dikenali. Especially budak darjah 1 ni tapi tak mustahil budak darjah 3 pun boleh, 2 pun boleh, 4 pun boleh. So ingatkan dia jangan sesekali pergi dekat tempat yang tak ada orang. Bahaya, hati-hati. Benda ni saya rasa risau sangat sebab zaman sekarang anything can happen. Dia boleh ambil masuk dalam van ke kereta ke, tahu tutup, hilang. So na'udzubillah min zalik, kita doa semoga benda tu dijauhkan. So kita sebagai parent tolong ingatkan anak-anak, especially esok tengah kelang kabut apa semua, takut dia dah lama sangat tak pergi sekolah, dia dah tak tahu dah van mana dia nak kena naik, kawan dia siapa, cikgu dia siapa, dia dah blur, jam kan. So tolong ingatkan anak-anak bahawa keselamatan tu penting. Dan ramai orang jahat, ingatkan dia, cakap je semua orang ni orang jahat. So jangan pergi dekat dia orang, cari dekat orang yang kita kenal, cikgu dia ke, kontak kita ke, penjaga ke So benda ni penting. Jangan sampai kita menangis tak berlagu, na'udzubillah min zalik. So itu adalah 3 benda yang saya nak share kepada mak ayah jangan buat. First kali jangan lupa ingatkan anak-anak bahawa esok rutin baru akan bermula. Nombor 2 adalah bagi anak-anak kita PPE. Nombor 3 adalah jangan biarkan anak kita tak tahu macam mana nak jaga keselamatan diri. Dia orang kena belajar untuk be independent supaya dia boleh survive. Okay. Dan seterusnya, last saya bagi extra ni. Please mak ayah kan, bila anak-anak dah balik sekolah, bila dia dah relax apa semua, kita pun dah relax balik kerja apa semua, tanya dia macam mana keadaan sekolah hari ni, okey tak, apa masalah dia. Sebab kadang-kadang budak-budak dia tak nak cerita tau. Amar pun kadang dia tak nak cerita. Bila cerita rupanya kawan dia setiap hari ambil duit RM1 pinjam. So benda-benda tu dia takkan cerita kalau kita tak tanya. So mak ayah please tanya anak-anak, especially sekarang COVID-19, semua orang dah setahun tak jumpa, mungkin ada yang over excited sampai bergaduh-gaduh, na'udzubillah. But kita tanya supaya dia tahu bahawa kita care, InsyaAllah. So saya bukan parent yang bagus pun, dan saya pun masih belajar, dan saya harap tips-tips 4 tips penting ni dapat membantu you all
untuk hadapi hari esok kepada yang dah bersekolah lah anak dia. Yang kat Sarawak tu boleh chill relax lagi. Tapi selamat mengajar anak sendirilah Okay, so saya rasa tu saja. Terima kasih pada yang join live. Thank you Glow. Thank you semua yang bersama Laleli. Jangan lupa sentiasa follow Laleli, especially kepada you all yang rasa macam nak tambah income. Tambah income penting sekarang ni. Anak-anak dah pergi sekolah, mungkin mak ayah dah beli iPad, dah beli tab, dah beli phone. Tiba-tiba kena sekolah, dah pula duit tu nak kena beli baju sekolah, seluar sekolah, beg sekolah. Apa tadi banyak juga saya beli tadi. Saya tengok dia apa, ikat buku lah, sampul buku lah, pensil lah, pembaris lah. So semua tu perlukan duit. So kalau you rasa macam you need extra income dan you masih bekerja, boleh. Kita ada ramai warrior. One of it Gloria, yang buat duit sambil bekerja. Jangan risau, benda tu orang buat. Dan saya pun masih bekerja Alhamdulillah. Dan Alhamdulillah kita dah dapat rasa income 10k, 15k. Dan benda tu boleh kita share. Just the thing is, you nak ke tak nak belajar cara dia. Dan dia ada proses dia lah. So nak tahu, simple, join je kita orang. Follow je page Laleli, semudah tu. Dan kalau rajin sikit, masuklah grup nak jadi Jutawan Bahagia. InsyaAllah saya harap anda semua kaya berjaya. Kita semua buat duit sambil bekerja. InsyaAllah nanti one day bila kita dah dapat financial freedom, masa tu kita boleh rehat. Okay, so saya rasa itu saja. Sign off, Hasnul daripada Laleli. Jom, kalau nak mula bisnes, Roger. Okay, Assalamualaikum, selamat malam, good night, bye.